Kasih tahu tak? Bandarai Ipoh ini dahulunya kawasan pelombongan biji timah. Kini perusahaan itu tidak ada lagi. Bandarai Ipoh sekarang jauh lebih maju. Ia adalah pusat pentadbiran negeri Perak selain menjadi tempat tumpuan pelancong. Oh. Aziz sedang mengira apa tu? Aziz sedang mengira kereta nasional yang melalui jalan ini. Berapa buah kereta yang melalui jalan ini? 27, 28, 29 sehingga sekarang 29 buah kereta nasional yang melalui jalan ini. Pandai. Mari. Hari ini kita akan belajar menentukan jumlah atau banyaknya sesuatu benda atau disebut sebagai kata bilangan. Dengar tak tadi? Adik Haziq ada mengira dari 1 hingga 29. Dengar tak? Dengar. Itu kata bilanganlah tu. Abang, apakah jenis kata bilangan tu? Biar Kak Ha jelaskan apa itu kata bilangan. Kata bilangan terbahagi kepada 6. Pertama ialah kata bilangan tentu. Contohnya 1, 2, 3, 10, 1000, 1000. Banyaknya. Kata bilangan tentu ini perlu digunakan bersama-sama dengan penjada bilangan. Bagus. Mari membilang kata bilangan menghitung sesuatu. Haziq, stesen kereta api ini telah dibina pada tahun 1917 oleh syarikat India Timur British dengan reka bentuknya bercirikan Islam. Pada tahun 1993, sebahagian bangunan ini telah diubah suai tetapi masih mengekalkan reka bentuknya yang asal. Pak Su. Ya. Stesen kereta api ini masih berfungsi lagi ke? Masih berfungsi dan masih boleh digunakan lagi oleh pelbagai lapisan masyarakat. Okey, mari kita pergi sana. Jenis kata bilangan kedua. Kata bilangan tidak tentu. Bagi kata bilangan tentu, kita dah tahu berapa jumlahnya. Seperti 1, 2, 10. Bagi kata bilangan tidak tentu, menunjukkan bilangan tidak tepat atau belum tentu. Contohnya, beberapa, para, berbagai-bagai atau pelbagai, semua, sekalian, segenap, setengah, setengah atau sesetengah. Contohnya, semua kegiatan ekonomi di Bandaraya Ipoh pada waktu dahulu bergantung kepada pengangkutan kereta api. Contoh kata bilangan ialah semua. Abang Ba, Kak Ha. Ya, Adik Sa. Adik Sa pun ada contoh juga. Dengar ya, Abang Ba dan juga Kak Ha. Bangunan stesen kereta api ini telah digunakan sejak sekian lama oleh sekalian orang di Bandaraya Ipoh ini. Contoh kata bilangan ialah sekalian. Mana Haziq tadi? Mari kita tengok Haziq. Mari. Tadi kita dah pergi ke stesen kereta api. Sekarang Pak Su nak bawa Haziq pergi tempat lain pula. Kita nak pergi mana Pak Su? Kita nak pergi ke Gunung Lang.
Zik. Tempat ini telah dibangunkan dan menjadi tempat pelancongan yang menarik. Pelbagai tarikan ada di sini. Macam rumah perak ni yang kita tengah berdiri ni. Wah, cantiknya. Aziz tahu tak? Bandar Ipoh juga dikenali sebagai Bandar Batu Kapur kerana dikelilingi dengan banjaran batu kapur yang cantik dan popular. Zik, Aziz nak tengok Gua Batu Kapur? Mari kita pergi tengok Gua Batu Kapur. Haziq, inilah contoh Gua Batu Kapur. Wow, besarnya! Haziq tahu tak, berjuta-juta tahun dulu manusia tinggal di dalam gua ni kerana nak berlindung daripada hujan dan panas. Orang tinggal kat dalam ni ke, Pak Su? Ya, tapi itu berjuta-juta tahun dulu. Sekarang ni kita kan ada rumah. Buat apa kita nak tinggal dalam gua ni? Jom. Bilangan yang ketiga ialah kata bilangan himpunan. Kata bilangan ini menunjukkan bilangan yang tertentu secara himpunan. Ia boleh diikuti dengan penjodoh bilangan. Contohnya, kedua-dua, ketiga-tiga, berpuluh-puluh dan bertahun-tahun. Abang Bang, bagaimana jika ia diikuti dengan penjodoh bilangan? Contohnya? Senang je, Kak Ha. Contohnya ialah Bandaraya Ipoh dikelilingi oleh beribu-ribu buah gunung batu kapur. Buah? Ya, buah adalah contoh penjodoh bilangan yang digunakan untuk menunjukkan jumlah gunung tersebut. apakah contoh ayat lain yang terdapat kata bilangan himpunan? Abang Ba, Abang Ba, adik Sa ada contoh. Abang Ba dengan Kak Ha dengar ya. Kedua-dua ibu bapa adik Sa mahu berkunjung ke Bandaraya Ipoh apabila cuti sekolah nanti. Contoh kata bilangan himpunan ialah kedua-dua. Limau Bali atau dikenali orang-orang di sini Limau Tambun kerana kebunnya terletak di Tambun. Buah ini adalah tarikan di Bandaraya Ipoh. Ianya banyak dijual di sini. Sedap ke, Pak Su? Mestilah sedap. Kalau macam ni, Aziz boleh habiskan separuh daripada limau ini. Kalau macam tu, Aziz pilih dulu. Lepas ni Pak Su nak bawa Aziz ke Taman Dia. Yeay. Amai. Berapa satu biji buah ini? Kita tengok besar kecil. Tengok besar kecil. Bilangan
yang keempat ialah kata bilangan pecahan. Kata bilangan pecahan ialah kata bilangan menunjukkan bentuk pecahan. Contohnya seperti separuh, setengah, suku dan 1/3. Untungnya Adik Haziq boleh menghabiskan separuh daripada buah limau Bali ni. Atau separuh daripada buah limau tambun ini sudah habis dimakan oleh Adisa. Adisa, sekarang Adisa dah faham? Dah faham, dah faham. Sedaplah limau ni. Inilah taman rekreasi yang paling popular di sini. Ramai orang datang di sini untuk melakukan pelbagai aktiviti. Patutlah ramai orang Haziq tengok di sini. Setiap hari ke orang datang di Paksu? Ya, setiap hari orang akan melakukan jogging, bertaichi dan macam-macam lagi di sini. Oh. Haziq, mari kita jalan-jalan di sekitar taman ini. Okey. Yang kelima ialah kata bilangan pecahan. Contohnya ialah masing-masing, tiap-tiap dan setiap. Contohnya, setiap orang yang datang ke taman ini melakukan aktiviti bersenam dan berlari. Contoh kata bilangan pisahan ialah setiap. Kaha, Adik Sa pun ada juga. Satu, dua, satu, dua, tiga. Tiap-tiap minggu, Adik Sa akan pergi bersenam untuk menyihatkan badan. Contoh kata bilangan pisahan ialah tiap-tiap. Bagus. Adik Sa dengan Kak Ha dah pun faham tentang kata bilangan ni. Tapi jangan lupa. Ada satu lagi jenis kata bilangan, iaitu kata bilangan tingkat. Kata bilangan tingkat ialah kata bilangan yang menunjukkan giliran atau urutan dalam sesuatu jumlah. Contohnya, pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, kesepuluh, keseratus dan sebagainya. Oh, senang je tu Abang Bang. Contohnya, Kak Ha mendapat tempat pertama dalam pertandingan pidato peringkat sekolah tempoh hari. Wow. Contoh kata bilangan tingkat ialah pertama. Abang Bang, Adik Sa pun ada juga. Ada juga? Adik Sa mendapat tempat ketiga dalam pertandingan lompat jauh. Oh, jauhnya. Ketika pertandingan sukan sekolah Adik Sa. Wow. Contoh kata bilangan tingkat ialah ketiga. Bagus. Pandai Kak Ha dengan Adik Sa. Nampaknya Adik Sa dengan Kak Ha dah pun jelas dengan kata bilangan. Tapi kan, apakah kata bilangan tu? Kata bilangan ialah kata yang menentukan jumlah atau banyaknya sesuatu benda. Kak Ha, Adik Sa. Ya. Haziq pergi mana? Iyalah. Mana dia pergi? Jom kita cari. Mari.